Okay, Assalamualaikum sahabat-sahabat semua. Selamat malam. Okay, kita malam ni kita try tengok lah. Kita tengok berapa gaji YouTuber-YouTuber kat Malaysia. Berapa gaji diorang kan? YouTuber-YouTuber yang dah trendy, contoh macam Shazmi Shazli ke Pian Padubi ke apa-apa, banyak lah. TV Terajak Laris. Kadang-kadang kita tengok banyak kot sebenarnya, tapi kita tahu dia orang punya gaji dia orang tu berapa. Tapi malam ni kita nak try tengok, kita kena kongsikan pada semua semua penonton, sahabat-sahabat, berapa agak-agak gaji dia orang. Okay, first kita nak tengok itu anggaran lah. Kadang sehari berapa, sebulan berapa, per month, per daily, lepas tu per years. So first type social bit. So kat social bit ni kita boleh tengok dia punya top ranking lah. Top kita YouTuber, top 250 YouTubers. So banyak lagi. So kita tengok kat sini, dia keluar macam ni. So kat sini kita boleh check siapa yang kita cari. Contoh kita nak cari Shazmi Shazli kan. Tengok. Terus stand by dalam sama dia keluar pun dia. So kita pilih lah. Tengok kat sini banyak ni. Shazmi Shazli, Amir Daniel, Zafar Chili, banyak lagi tak keluar. Banyak. So kita tengok Shazmi Shazli. Dia punya kadar sesuai dia. Ini dia punya Shazmi Shazli Production Studio. Dia punya upload video 211, subscribe dia sekarang 1.6 million video view berapa ni? Dia 400,000, 9 juta, 229 juta. Banyak tu. Country Malaysia, Pasir Kit 2013. So kat situ dia punya subscriber 1.2 million. Dia punya view dia pun dah 229 juta. Tu total lah, total video dia semua yang dia orang tengok view. So tengok sini, dia pada ranking grade B plus. Social Blade ranking 20,000, 165, subscriber rank 8,000 lebih, video view rank 15,000 lebih, country rank 12. So kat sini subscriber for the last 30 days 280,000. So kita tengok sini berapa total yang gaji dia yang dia dapat daripada YouTuber. So kita trick kita nak tengok sebenarnya yang kita bincangkan tadi kan. Okay, sekarang ni kita tengok estimate monthly earnings. So monthly ni untuk bulanan. So daripada 6,800,000 hingga 109,000, itu kadar gaji dia. Tu tak tahulah gaji dia berapa, tapi di anggaran kadar dia mungkin 50,000 USD. Mungkin 60,000, 70,000, tak tahulah kan. Okey, yang bawah ni pula estimate yearly untuk tahunan.
daripada 81K hingga 1.3 million dolar. Itu anggaran tak, saya tak tahu apa. So kalau kita pergi fikir balik, banyak tak total subscriber dia weekly, tengok daripada bawah tutup naik terus naik. Ini Sazli punya. Channel. So kat sini kita boleh tengok kan view. So okay, sekarang ni kita bawa kepada ini kita bawa pada Sazli lah. So kita boleh tengok yang lain. Kita tengok lain pula. Kita boleh tengok kena nak siapa. Okay. Untuk kali ni kita bawakan video ni tadi untuk Sazli. Okay, nanti next lagi video kita bawakan siapa pula lah. Ali Irfan ke, siapa, Kadok ke, banyak lagi kan. Semua tu banyak. Shuaib, Jeb Sepatu ke, Zizan Razak, tu semua kita boleh tengok. So terima kasih watching. Dan jangan lupa subscribe, like dan share. Dengan bantuan anda subscribe, bagi semangat saya untuk buat lagi banyak video. Thank you guys. Assalamualaikum.